Boleh. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya ada soalan lah. Baik. Ada setengah orang tu, dia tak sembahyang waktu. Ya. Tapi sembahyang Jumaat dia pergi. Ya. Ada pula tu dia sembahyang Jumaat dia tak pergi, sembahyang waktu dia buat. Ya. Jadi macam mana nak istilahkan orang yang macam ni, Ustaz? Ya. Apa dia punya takrif dia orang yang macam ni? Dia sembahyang waktu dia buat. Ya. Sembahyang Jumaat dia tak nak pergi. Dia macam tak nak pergi lah. Ya. Tapi ada setengah tu dia sembahyang waktu dia tak nak buat. Sembahyang Jumaat dia pergi. Macam mana nak dia nak katakan orang yang macam ini? Kedua-dua orang ni merasa dia betul. Dia tak salah. Yang salah tu yang tak sembahyang, kata dia. Bila kita tanya, kau ni kenapa tak sembahyang Jumaat? Aku lebih baik daripada tak sembahyang, kata dia. Jadi kita mengukur ada standard. Yang 1 meter tu 100 cm. Bila kurang daripada itu, maka beragama ni kita tak ikut perasaan. Yang diikut ni adalah dalil. Macam mana orang yang tak sembahyang Jumaat? Man tarakal jumu'ata, siapa yang tak sembahyang Jumaat salasa marratin, 3 kali berturut-turut. Man tarakal jumu'ata salasa marratin tahawunan, tak ada uzur, tak ada alasan, tak ada sebab, taba'allahu ala qalbi, Allah mengunci hatinya, tertutup pintu hati. Azab yang paling kita khawatirkan adalah tertutup pintu hati. Itulah yang disebut dalam Quran, khatamallahu ala qulubihim. Yang pertama kali tertutup hati. Selepas hati tertutup, wa ala sam'ihim, telinga tersumbat, wa ala absarihim, mata. Hati, telinga, mata habis. Summum, bukmun, umyun, pekak, tuli, bisu, buta, la ya'qilun, tak boleh menengok kebenaran, la yarji'un, tak boleh balik ke pangkal jalan. Jadi sembahyang Jumaat tak boleh tinggal. Tapi Ustaz semalam tak sembahyang Jumaat, saya musafir. Saya sembahyang zuhur jamak takdim masa nak pergi ke Lumut semalam. Tapi ada uzur sebab musafir. Lalu kemudian orang yang tak sembahyang Jumaat, dia datang, kemudian dia tak sembahyang, maka sesungguhnya la kafarata laha illa dzalik. Sembahyang tak boleh ditebus dengan umrah. Menangis pintu Kaabah, hutang sembahyang tak boleh selesai. Maka sembahyang yang lampau-lampau yang lalu, 4 mazhab sepakat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, wajib diqadha. Nabi pernah mengqadha dari mula subuh, zuhur, asar, maghrib, dia buat isyak. Manakala perang Khandaq. Perang Khandaq ni parit lebar digali. Ini Makkah, ni Madinah. Kata Salman Al-Farisi, Farisi orang Faris, Persia. Kata Salman, ya Rasulullah, ada tak turun ayat strategik kita nak menghadapi orang Makkah? Kata Nabi, belum ada. Kalau gitu kita pakai strategik perang dari Persia. Macam mana? Kita gali parit lebar, nanti kuda orang Makkah tak boleh melompat. Okeylah, kita gali. Pada perang yang dahsyat itu, tak boleh solat sebab menghadapi. Nabi qadha semuanya pada. Tapi jangan ni jadi dalil nanti jam qadha semua. Maka sedang Nabi pun tidak meninggalkan sembahyang. Jadi yang jadi standar kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ati Allah, taat pada Allah, wa ati'ur Rasul, tengok pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang tak tahu kita bagi tahu. Orang yang tak tahu dia mesti cari tahu. Jangan sampai berbuat terus-menerus, bertanya tak tahu, merasa benar, kita sedang dalam kesalahan. Itu namanya tersesat di jalan yang lurus. Itu yang kita khawatirkan. Bila saya tak tahu, saya tanya pada yang tahu. Bila pernah saya baca, saya jawab. Tapi bila kita tersalah, kita perbaiki, maka itu baik. Kedua-duanya tak betul. Orang yang tak sembahyang Jumaat, ni dalilnya dia tak betul. Orang yang tak sembahyang, dia tak betul. Yang betul adalah dia tetap sembahyang dan tetap sembahyang Jumaat. Sekarang banyak aliran macam-macam. Ada yang tak sembahyang sama sekali. Dia pejam mata, dia ingat saja Allah. Lepas tu kata dia tak. Bila kita tanya, awak kenapa tak sembahyang? Sebab ada najis di badan kita. Bila kita sembahyang ada najis, maka sembahyang tak sah. Maaf, di dalamnya ada najis. Maka bila ada najis, kita tak sah. Sembahyang kamu semua tak sah. Mula-mula kita nak nasihatkan dia, mendengar dia bercakap, kita pun jadi ragu juga. Sebab tak belajar fiqh.
Yang dimaksud dengan najis itu adalah ma kharaja anis sabilaini, yang keluar dari dua jalan. Maaf cakap dari kubul dan dubur. Bila dia keluar baru dia najis. Bila dia di dalam dia tak najis. Maka standard kita utama adalah Nabi Muhammad SAW. Nabi tak pernah tinggalkan sembahyang. Nabi sakit, terbaring di kamar Sayyidatuna Aisyah, disiramkan dengan 5 kirbah air. Kirbah adalah kulit kambing yang dijahit, tempat air disiramkan ke wajah Nabi. Nabi terjaga. Manakala dia terjaga, apa yang dia minta? Aku nak sembahyang. Maka dibawalah dia sembahyang. Masa tu jamaah dah sembahyang. Imamnya Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar sembahyang. Jamaah nak bagi tahu Nabi datang, mereka pukul tangan. Sebab tak boleh bercakap sedang sembahyang. Jamaah pukul tangan, dia nak bagi tahu ada Nabi datang. Takkan dia cakap Abu Bakar ada Nabi datang, batal sembahyang. Dia pukul tangan. Selepas sembahyang Nabi bagi tahu, yang pukul tangan tu innamat tasfiqulin nisa. Perempuan kalau imam salah baca dia pukul tangan. Kalau lelaki dia cakap subhanallah. Itulah cerita tentang memukul tangan bagi perempuan. Itu sebabnya adalah Nabi ingin tetap datang sembahyang walaupun dia sakit. Nabi tak pernah tinggalkan sembahyang. Jadi bila orang ikut Nabi, maka insya Allah dia tak akan tinggalkan sembahyang 5 waktu dan tak tinggalkan sembahyang Jumat. Insya Allah nanti video ni kita akan cutkan foto, kita upload, nanti kita share. Bagi yang dah sembahyang dia sembahyang, bagi yang belum sembahyang Jumat atau hanya sembahyang Jumat tak sembahyang, dia betulkan lagi amal. Man ahdatsa, siapa yang membuat-buat amal ma'alaihi amruna, yang tiada dalilnya, fahuwa raddun, maka amal itu mardud, ditolak Allah SWT. Wallahu a'lam. Kasih tanya soalan yang jamak. Jamak. Berapa masa kita Baik. Saya jawab. Ada jamak saja, ada qasar saja. Yang pertama jamak saja, tak qasar. Saya jamak zuhur dengan asar. Asar saya tarik ke zuhur, zuhur 4, asar 4. Nanti maghrib 3, isyak 3. Bila saya tarik asar ke zuhur, jamak takdim. Bila saya undurkan zuhur ke asar, jamak takhir. Jamak saja. Yang kedua, qasar saja. Saya sembahyang zuhur 2 rakaat. Nanti saya sembahyang asar 2 rakaat. Nanti saya sembahyang isyak 2 rakaat. Qasar saja. Yang ketiga, jamak qasar. Asar saya tarik ke zuhur, saya sembahyang zuhur 2 rakaat. Lepas itu saya sembahyang asar 2 rakaat. Jamak qasar. Saya amalkan yang ketiga ni. Saya jamak qasar. Bila saya boleh jamak qasar? Bila saya melampau batas 89 km. Di mana kami boleh tengok 89 km? Nama kitabnya Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, yang menulisnya Syekh Wahbah Zuhaili. 89 km. 88 poin sekian. Kita bulatkan jadi 89 km. Bila nanti ada ustaz sampaikan 82, 83, 85, 87, mungkin dia baca kitab lain. Saya pakai 89. Saya dari Pekanbaru, Riau, Sumatera ke Semenanjung lebih. Sebab setengah orang ada juga cakap, Ustaz, saya tetap tak nak jamak. Kenapa? Sebab saya naik pesawat. Pesawat terbang. Saya jamak kalau naik unta. Yang ditengok tu bukan kita nak naik unta, nak naik burak. Yang ditengok ni adalah ada musafir. Selama musafir melalui 89 km, maka kita dah boleh jamak qasar atau qasar saja atau jamak saja. Kurang daripada itu kita tak boleh jamak qasar. Lalu kemudian berapa hari? Maka hitung kiranya 20 kali sembahyang. 4 hari 4 malam. Jadi bila saya sampai hari Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad, jadi esok saya masih boleh lagi jamak qasar. 4 hari 4 malam. Bila berterusan sampai ke hari Isnin, maka pada hari Isnin zuhur saya tetap 4 rakaat. Sebab masa itu saya dah mukim. Saya tak musafir lagi. 4 hari 4 malam dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Kurang daripada itu tetap. Tapi Nabi SAW 19 hari di Mekah. Manakala Nabi datang dari Madinah, dia pergi ke Makkah pada tahun 8 Hijrah,
turun ayat idza jaa nasrullahi wal fath. Masa itulah semua orang Makkah masuk Islam. 19 hari Nabi di Makkah, dia qasar terus. Zuhur 2, Asar 2, Isyak 2. Kenapa 19 hari? Tadi kata Ustaz Samad 4 hari 4 malam. Sebab Nabi tak tahu bila dia balik. Jadi kalau saya datang ke Kuala Lumpur, saya tak tahu bila balik. Saya nak jumpa Tan Sri. Rupanya Tan Sri sedang berada di luar negara. Bila saya tanya Datuk, kata Datuk tak tahu bila balik. Tiket saya open, tak tahu bila nak balik. Maka saya qasar terus. Ini maknanya balik ke kampung saya. Sebab ada setengah orang, dia pakai pikiran dia. Dia qasar terus. Bila tanya, kenapa awak qasar? Saya musafir. Musafir apa? Hidup ni musafir, kata dia. Kita tak tahu bila mati. Ini bukan berakal, ini namanya berakal-akal. Jadi kita ikut saja. Maka orang kalau dia belajar fiqh, terus dia tak belajar tasawuf, dia tak belajar akhlak, dia akan gunakan kecerdasan akal dia untuk mengakal-akali agama ni. Tapi bila dia belajar akhlak, dia malu pada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita ikut aturan ini, 89 km, kita selama 4 hari 4 malam, kita jamak qasar. Wallahu a'lam. Tanya, apa amalan yang boleh kita lakukan untuk arwah orang tua kita lah, selain daripada kita berdoa, bersedekah, apa lagi amalan yang boleh kita buat? Amalan yang sampai pada orang yang dah meninggal dunia, dari kita yang hidup pada orang mati, yang pertama doa. Apa dalilnya? Dalilnya kata Nabi, bila engkau lalu di makam Baqi', wahai Aisyah, baca ini. Assalamualaikum ya ahla diyarin minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimina wal mustakhirin nas'allahu lana wa lakumul afiyah. Tak ada ke yang pendek Ustaz? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Lebih pendek lagi tak ada lagi. Maka saya kenal ke tak kenal, tiap kali saya lalu nampak saya kubur, Assalamualaikum ya ahlal diyar minal. Tadi masa naik pesawat terbang, saya tengok, nampak apa tu? Kubur. Masa di Lumut, saya nak baca kuburan Cina, tak jadi. Tadi dari Lumut ke Manjung tadi ada lalu. Sebab kita dah selalu asal nampak baca, nak terbaca, tak jadi baca. Assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Maka salam tu dibagi 3. Salam yang pertama wajib kita jawab. Itu bila kita jumpa orang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Salam yang kedua tak boleh dijawab. Salam manakala sembahyang imam. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan kita jawab waalaikumsalam. Salam yang ketiga kita tak mendengar jawabannya. Itulah bila kita lalu di kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur, kita tak dengar. Bila kita dengar, kita pula ikut dengan dia. Yang kedua yang sampai itu adalah zikir. Tahlil, tasbih, tahmid, takbir. Ya Allah, sampaikanlah pahala tasbih, tahmid, takbir, tahlil pada almarhum, pada arwah. Mana dalilnya? Nabi ambil pelepah korma, dia belah 2, dia cucukkan. Kata sahabat, kenapa ni ya Rasulullah? La'allallah an yukhaffifa 'adzabahuma ma lam yaibasa. Selama pelepah korma ni belum kering lagi, maka pahala tasbih pelepah korma ni sampai. Maka kata Imam Nawawi dari mazhab Syafi'i, kalau pelepah korma saja tasbihnya sampai, apalagi lah tasbih bacaan Quran orang beriman. Itulah dalil bahawa tasbih sampai. Maka kita selalu dalam tahlil, la ilaha illallah. Ya Allah, sampaikanlah pahala tahlil kami. Yang ketiga, bacaan Quran. Apa dalilnya baca Quran ini sampai? Kata Imam Syafi'i, diambil riwayatkan oleh Imam Nawawi, nama kitabnya Riyadhus Shalihin, wa in khatimul Qur'ana, seelok-eloknya dikhatamkan sekhatam Quran. Seorang anak baca khatam Quran dari Al-Fatihah ke An-Nas elok, tak sanggup, bagi 1 juzuk, 1 juzuk, 1 juzuk, 30 juzuk, buat khatam Quran, baca bersama, sampaikan pahalanya. Lalu kemudian dalilnya lagi adalah manakala Abdullah bin Umar meninggal dunia, dia pesan, bila aku mati nanti, bacakanlah pada bagian kepala dan kakiku pangkal dan ujung surah Al-Baqarah. Pangkal Al-Baqarah alif lam mim sampai wa ulaika humul muflihun. Akhir Al-Baqarah lillahi ma fis samawati. Itu maka bila kita tahlil tak tinggal 2 ayat ni, pangkal dan ujung Al-Baqarah. Yang keempat, sedekah. Hadisnya datang Sa'ad, ya Rasulullah, ummi matat, mak saya mati. Apa atasaddaqu anha? Kalau saya bersedekah sampai apa tak sampai? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah sampai. Ayu sadaqatu afdal? Apa sedekah yang paling afdal? Kata Nabi, saqiyul ma', memberi air minum. Maka bagikan air minum. Semalam kami cakap bahas masalah ni dengan Tan Sri.
buatkan telaga di Afrika. Iyalah, tempat kita tak buat air lagi. Air dah lebih-lebih. Banjir. Maka kita mungkin bagi yang lain. Pahalanya sampai. Maka waktu Nabi mengatakan, Saqiyul ma, yang paling elok engkau hadiahkan untuk almarhumah mak engkau, buatkan perigi, buatkan sumur, buatkan perigi, kata Nabi. Saat terus saja menggali tanah, perigi dia wakafkan untuk almarhumah mak dia. Ini sampai. Yang kelima, haji. Mana dalilnya? Ada seorang haji, dia kata, labbaik Allahumma syubrumah, aku hajikan syubrumah. Nabi tanya, siapa syubrumah ni? Akhi, saudara saya. Kata Nabi, kau dah haji belum? Belum. Hajikan dulu dirimu, lepas tu baru kau hajikan syubrumah. Ini dalil haji sampai. Umrah macam mana? Wa atimmul hajja wal umrata. Haji dan umrah sama. Itu maka selepas kita umrah, kita pergi Tan'im, kita pergi Ja'ranah, labbaik Allahumma umrah an fulan bin fulan, aku umrahkan fulan bin fulan. Kita pergi Makkah, tawaf, sa'i, tahallul, sampai pahalanya. Yang keenam, kurban. Mana dalilnya? Nabi manakala menyembelih kurban, Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad. Ini aku sembelih kurban untuk Muhammad dan untuk keluarga Muhammad. Waktu itu Khadijah dah meninggal. Dia ambil kambing satu lagi, dia sembelih. Allahumma hadza an Muhammad wa ummati Muhammad. Ini ku sembelih untuk Muhammad dan untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Muhammad. Umatnya banyak yang dah meninggal. Maka kurban itu pun sampai. Saya tiap tahun ada rezeki, saya berkurban untuk almarhum ayah, almarhumah mak, almarhum datuk, ke nenek. Itu semua adalah sampai. Amal-amal kebaikan kita sampai. Yang ketujuh, puasa. Man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, dia punya hutang, ada puasa. Sama'an huwalihu, maka ahli waris. Jadi ahli waris, anak-anak ni ada hutang puasa orang tua, yang tahu, yang tak tahu apa boleh buat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Saya sampaikan pada almarhumah mak saya dulu, masa dia masih lagi di rumah. Mak dulu ada tinggal puasa, ada. Buatlah puasa. Kalau sanggup puasa, kalau tidak, catatkan berapa yang hutang dah bayar, mana yang belum, nanti saya akan puasakan. Alhamdulillah, manakala dia meninggal, dia tak tinggal puasa Senin Khamis, umur dia 70 tahun, habis puasa dia masa dulu semua. Ini bagi ada hutang puasa, kita anak melaksanakan puasa sampai. Jadi yang 7 ni semuanya sampai kepada orang yang meninggal dunia. Adapun orang yang mengatakan iza matal insan, kalau manusia mati inqata'a, putus. Kalau dah mati itu putus, tak ada lagi sampai. Maksud putus itu amal saya yang mati nih. Saya dah mati. Ustaz Abdul Somad, bila Ustaz Somad dah mati, putus. Tapi amal tuan-tuan kepada saya sampai. Kalau amal orang hidup tak sampai pada orang mati, maka tak ada sembahyang jenazah. Sembahyang jenazah itu amal orang hidup untuk orang mati. Yang tak sampai itu adalah saya kalau dah mati, maka saya tak boleh beramal lagi. Tapi amal saudara-saudara saya, maka sampai kepada saya. Itu tentang amal kepada yang dah meninggal. Tidak satu tambahan lagi. Sebenarnya adakah roh yang meninggal itu akan kembali betul? Ada orang kerasukan setan. Kerasukan. Bila ditanya, kamu ni siapa? Aku adalah datuk kamu. Sebenarnya, kamu ni siapa? Aku ni Ustaz Abdul Somad. Ini cerita Ustaz Abdul Somad dah meninggal di Riau. Ada orang di Kuala Lumpur, bila ditanya, siapa? Aku Abdul Somad. Betul ke Abdul Somad? Iya. Kalau memang betul Abdul Somad, apa yang ingat? Kelumut naik helikopter Tan Sri. Apakah itu Abdul Somad? Bukan. Itu bukan Abdul Somad. Sebab roh Abdul Somad dalam kuasa Allah SWT. Jadi yang masuk tu apa suara dia, suara Allah? Itu namanya jin qarin. Sebab bila manusia lahir, ada jin yang ikut dengan dia, namanya qarin. Qarin maksudnya selalu bersama dengan dia. Bila saya mati, jin qarin ni tak mati, dia tetap hidup. Jadi bila ada orang yang kata, aku boleh panggil arwah, yang dia kata panggil arwah tu, yang dia panggil roh tu. Roh tu lah yang menjawab itu. Adapun roh orang yang meninggal dunia dalam kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana letak roh itu? Roh itu letaknya di alam barzah. Apakah betul roh itu boleh balik ke rumah malam Jumat? Kuasa Allah Ta'ala. Ada roh yang boleh balik dengan izin Allah SWT. Ada roh yang boleh datang. Ada roh. Bahawa roh itu menengok. Ya, roh mak saya, roh ayah saya sedang menengok saya hari ini berkumpul dengan orang baik-baik. Mana dalilnya? Ada dalam Quran. 3 yang menengok amal saya. Wa qul i'malu, beramallah engkau.
Fasayarallahu amalakum. Yang pertama menengok amal saya Allah. Yang kedua Rasulullah. Yang ketiga wal mu'minun. Kata ahli tafsir dalam tafsir Al-Quranil Azim, namanya Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir, orang beriman yang menengok guru saya, orang tua saya dari alam barzakh, menengok amal saya. Jadi bahwa orang yang sudah meninggal boleh datang menengok, melawat, ya. Tapi bahwa ruhnya boleh dimasukkan kepada manusia, itu tak betul. Itu semua tipu-tipu, bohong-bohong. Jadi dulu pun rupanya di Prancis, di Paris, di Europe, ada yang mengaku boleh memanggil ruh ni. Kebetulan waktu itu ada ulama dari Azhar, namanya Syekh Muhammad Abduh. Syekh Muhammad Abduh datang ke Paris, berjumpa dengan guru dia, namanya Syekh Jamaluddin Al-Afghani. Mereka di Paris membuat majalah, nama majalahnya Al-Urwatul Wuthqa. Sebab Raja Mesir menghalau dia, menganggap pembangkang, dia dihalau, dia pergi ke Paris. Sampai di situ adalah orang yang mengatakan boleh memanggil roh. Syekh Muhammad Abduh pun datang, dia datang. Syekh Muhammad Abduh, ya, kamu nak panggil roh siapa? Kata Syekh Muhammad Abduh, tolong panggilkan roh Nabi Isa. Aku nak tanya dia mati di mana. Kata orang ni, roh lain boleh, roh ini spesial ni tak boleh. Kata dia, tolong panggilkan roh Nabi Muhammad. Aku nak tanya mana hadis sahih, mana hadis dhaif. Kata dia, roh-roh yang biasa je lah. Ni roh VIP ni agak susah sikit. Tipu-tipu, bohong-bohong. Kalaulah ini. Tapi bahawa roh orang tua kita boleh dia datang, boleh dia balik. Ada roh yang diletakkan Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam perut burung dalam surga. Dia terbang hinggap ke mana dia suka. Ada roh yang diletakkan di satu tempat yang baik, Illiyin namanya. Ada roh orang jahat diletakkan tempat yang tak baik, Sijjin namanya. Ada roh yang ditiupkan balik ke kubur untuk menjawab pertanyaan mungkar dan nakir. Ada roh yang ditiupkan balik ke kubur untuk menjawab salam keluarganya. Jadi roh ini kuasa Allah. Yas'alunaka 'anir ruh. Mereka bertanya kepada engkau tentang roh. Qulir ruhu min amri rabbi. Katakan roh urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Kitab yang paling sempurna tentang roh ini ditulis oleh Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, judulnya Roh. Sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, Roh, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Kitab ini dah diteliti research di University Imam Muhammad Ibn Saud Riyadh. Seorang yang meneliti namanya Dr. Bassam. Dr. Bassam ini dapat PhD di Riyadh sebab meneliti kitab ini. Kitab ini baik sekali dibaca tentang roh. Di mana roh, apa kerja roh, macam mana roh, berapa lama roh hidup. Jadi kita baik yang baik-baik, insya-Allah rohnya akan baik. Kita lebih lama di alam barzakh daripada di alam dunia. Di alam dunia 60, 70, 80, tapi di alam barzakh beribu-ribu tahun. Jadi apa yang kita buat sekarang ni, kita nak ingin di alam barzakh kita tu kita tenang, selesa, ada amal yang mengalir, bina masjid, Islamic Center, buat baik, wakaf semua mengalir sampailah hari kiamat, sampai kita menghadap Allah SWT. Wallahu a'lam. Semua yang berhadir ini dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Setiap kali Allah Ta'ala menyebut dua makhluk ini, maka selalu disebutkan beriringan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa. Jin dulu baru manusia. Dalam ayat lain, qul la in ijtama'atil jinnu wal insu. Jin dulu baru manusia. Dalam ayat lain, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jin dulu baru manusia. Memang dua makhluk ini diciptakan Allah Subhanahu Wa Taala jin dulu. Jin ini terbagi pula kepada dua lagi. Ada surah juzuk 29, memang namanya surat Al-Jin. Wa anna minnal muslimun, kami ini ada yang jin Islam. Wa minnal qasitun, dan kami ini ada yang tak Islam. Yang Islam ini macam zaman Nabi Sulaiman alaihissalam yang membawa kerusi Ratu Bilqis daripada Sabah hingga ke Palestin, dia Islam. Yang kafir, induknya disebut dengan iblis. Adapun yang biasa-biasa saja,
Itulah yang selalu kita doa pada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tadi masa dalam kereta, kata Tan Sri, tiap-tiap tahun pergi umrah supaya iman ni kuat. Bila iman kita lemah, kita digoda syaitan. Kata Tan Sri, kalau ustaz, syaitan takut. Kata saya, kalau ustaz, syaitannya ustaz juga. Sebab Allah iringkan dia dengan level yang sama. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam alaihissalam, maka syaitan induk daripada segala syaitan ni, iblis. Dia sebenarnya awalnya baik. 1000 tahun beribadah naik langit pertama, 1000 tahun lagi naik kedua, 1000 tahun lagi naik ketiga, sampai akhirnya dia selevel dengan para malaikat di langit yang ketujuh. Saat itu kata Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku akan menciptakan makhluk yang baru. Nama makhluk ni manusia. Kata malaikat-malaikat, ataj'alu fiha ma yufsidu fiha, untuk apalah buat makhluk yang baru ya Allah? Wa nahnu nusabbihu bihamdika, kalau nak membuat makhluk yang baru yang bertasbih, kamilah memang selalu bertasbih memuji engkau. Nanti manusia ni bila buat baru, yufsidu fiha, dia buat kerosakan, wa yasfikud dima, dia berperang menumpahkan darah. Kami sentiasa memuji engkau. Allah jawab, inni a'lamu ma la ta'lam, aku tahu kamu tak tahu. Jadi jawaban dari Allah itu misteri, rahsia. Allah tak bagi jawaban aku ciptakan dia begini-begini, tidak. Tapi kata Allah, inni a'lamu, aku yang tahu, ma la ta'lamun, kamu tak tahu. Setengah ulama mengatakan, kalau aku ciptakan malaikat, dia bertasbih, memanglah dia bertasbih sebab dia tak ada hawa nafsu. Kalau aku ciptakan haiwan, dia buat salah terus sebab dia tak ada akal. Tapi makhluk yang baru ni luar biasa. Dia ada nafsu, dia ada akal. Bila dia tundukkan nafsu dia, dia ikut akal dia, dia lebih mulia daripada malaikat. Mana bukti makhluk yang baru ni lebih mulia dari malaikat? Allah suruh semua makhluk, wa idh qulna lil malaikati isjudu, wahai semua malaikat bersujudlah kamu. Fasajadu, semuanya bersujud, illa iblis. Iblis tak nak bersujud. Manakala Allah tanya, kenapa kamu tak mau bersujud? Ma mana'aka alla tasjuda li Adam, wahai iblis, kenapa kamu tak mau bersujud? Kata dia, khalaqtani min tin, kau ciptakan aku dari tanah. Wa khalaqtani min nar, aku kau ciptakan dari api. Wa khalaqtahu min tin, dia dari tanah. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia. Masa itulah Allah murka. Kata Allah, malaka anta takabbara fiha, engkau tak layak berlaku sombong, angkuh, merasa diri besar. Innaka minas saghirin, engkau kecil. Ukhruj, keluarlah daripada surga. Lalu kemudian sebelum keluar tu dia berkata, aku keluar tapi bagi aku masa. Anzirni ila yaumi yub'atsun, panjangkan umur aku sampai hari kiamat. Kata Allah Ta'ala, innaka minal munzarin, engkau aku bagi masa sampai hari kiamat, kau tak akan mati-mati. Jadi yang mati itu adalah syaitan. Syaitan ada umur dia boleh mati, sedangkan iblis dia tak mati, memang sudah janji manakala dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia berkata, la atiyannahum min baini aidihim, aku akan datangi anak cucu Adam itu dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, wa la tajidu aktsarahum syakirin, dan kebanyakan mereka itu tidak bersyukur kepada engkau. Jadi apa yang kita tengok hari ini sebenarnya adalah awal asal muasal daripada cerita kisah dua makhluk yang saling bermusuhan. Ba'dukum li ba'din adu, nanti manakala kamu dua-duanya turun ke bumi, kamu saling bermusuhan. Yang satu mengajak kepada kebaikan, yang satu sentiasa mengajak kepada keburukan, sampailah akhirnya mati menghadap Allah. Mudah-mudahan kita selalu menang melawan bisikan-bisikan syaitan ini. Termasuklah kenapa kita jaga subuh,
Yang pertama kita sebut nama Allah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Bila kita sempatkan beberapa saat sebelum subuh, seelok-eloknya sepertiga malam, pukul 1, pukul 2, tapi andai pun tidak, menjelang subuh kita sempatkan lagi, kuatkan hati kita dengan sembahyang sunat wudu, selepas tu sembahyang sunat taubat, selepas tu sembahyang sunat tahajud, selepas tu sembahyang sunat hajat, selepas tu sembahyang sunat witir. Andai tak dapat, maka paling tidak 2 rakaat tahajud pun jadi. Lalu kemudian qabliyah subuh, lalu kemudian sembahyang subuh. Setiap waktu ni bergerak, kita pasti 5 kali waktu bergerak. Manakala terbit fajar, subuh. Manakala tergelincir matahari, zuhur. Manakala teduh sempurna, asar. Manakala tenggelam matahari, maghrib. Manakala sempurna malam, isya. Sebenarnya ada 7: subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, duha, tahajud. Tapi Allah bagi kita keringanan, yang 2 ni hanya sunnah sahaja. Tapi sebenarnya itu untuk jaga, kuatkan hati kita semua. Dan di antara stesen-stesen ini, dari subuh ke zuhur, zuhur ke asar, asar ke maghrib, maghrib ke isya, dia ada yang disebut dengan zikir. Alladzina yadhkuruna Allah. Mulut menyebut, hati mengingat, maka disebut dia khannas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Khannas maknanya bersembunyi. Macam tikus bersembunyi bila ada kucing. Bila kucing pergi, dia keluar. Bila hati kita berzikir, dia bersembunyi. Bila kita lalai, dia keluar. Maka tiap-tiap langkah ada bacaan. Kita nak masuk tandas, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Manakala di dalam, kita tak boleh sebut nama Allah, tak boleh sebut bismillah, tak boleh sebut Allahu Akbar. Manakala keluar, kita katakan ghufranaka. Kenapa bila keluar kita katakan kita tak sebut Allah? Manakala kita keluar, kita katakan ghufranaka, ampunkan aku ya Allah. Jadi bila kita berhenti, maka dia keluar. Bila kita berzikir, dia bersembunyi. Khannas, makhluk yang bersembunyi. Dan dia berjalan, asyaitanu yamshi yajri majrad dam. Dia mengalir dalam aliran darah. Maka setiap jantung berdegup, jantung berdetak, darah mengalir, dia bekerja. Bila dia berhenti, bila jantung berhenti berdetak, jantung berhenti mengalir, dia berhenti bekerja. Makanya orang tidur, dia tak bekerja. Orang yang pengsan, orang yang mati. Madamat arwahuhum fi ajsadihim. Selama roh ada dalam jasad manusia, dia akan terus. Bila roh dah keluar, maka disitulah kita rehat. Jadi bila ada orang semasa hidup, dia kata, bilalah kita ni rehat daripada melawan bisikan-bisikan ini, tak ada rehat. Sampai akhirnya kita husnul khatimah. Selama ni kita terus. Allah menolong. Walladzina jahadu fina. Orang yang bermujahadah. Ada dia mujahadah dengan banyak sembahyang sunat, bermujahadah banyak puasa sunat, bermujahadah dengan segala amal. Lanahdiyannahum subulana. Maka kami akan tunjukkan jalan-jalan kami. Orang dia belum sembahyang, dia kata jangan sembahyang. Jangan sembahyang, tak usah sembahyang, tak ada guna sembahyang, tunggu sembahyang lepas tua. Bila kita sembahyang, dia ganggu dalam sembahyang. Dia kata handphone tadi yang lupa letaknya di sini, kunci tadi di sini, semua ada ini belum mati, ini pintu belum tertutup. Itu memang kerja dia. Bila kita lepas sembahyang, maka dia katakan sembahyang engkau yang paling khusyuk, engkau dah penghuni surga, yang lain tu penghuni neraka, engkau yang lebih mulia. Bila dia tak berhasil bisikkan manusia untuk buat jahat, dia bisikkan engkau paling baik. Jadi untuk ke saya, mungkin syaitan tak bisikkan ke saya nak buat riba, nak buat haram, tapi dia bisikkan engkaulah yang paling mulia Abdul Somad, amal engkau banyak, engkau lebih daripada orang lain. Jadi dia sentiasa ada cara-cara. Maka ulama menyebutnya talbis iblis. Talbis ni dia buat sesuatu yang orang sangka tak salah, tapi sebenarnya dia sedang buat salah. Kalau ada orang minum khamar, dia tahu ni salah. Tapi orang yang sudah buat baik, dia sangka ini baik, tapi sebenarnya tidak baik. Jadi sebenarnya iblis, syaitan, dia bekerja kepada orang yang dah buat baik,
itu lebih halus lagi daripada orang yang buat salah. Sebab orang buat salah dia sedar dia salah. Tapi orang yang buat baik, macam saya sampaikan tazkirah, dalam hati mungkin saya rasa saya lebih baik. Padahal sebenarnya orang yang mendengar, yang beramal jauh lebih baik, lebih ikhlas, lebih tawadhu, lebih ridha, lebih qanaah. Maka suatu ketika Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi bagi tazkirah. Masa bagi tazkirah, orang datang peluk, cium tangan, semua puji, semua muliakan. Lepas tu jalan balik, Syekh Sya'rawi minta kereta ni berhenti kejap. Lepas tu dia singgah masjid, dia masuk tandas, lama. Lepas tu dia balik, sahabat dia tanya, apa lama betul? Kata dia, aku tadi bersihkan tandas masjid yang kotor. Kenapa begitu? Sebab dalam hatiku aku ada rasa lebih mulia, dimuliakan orang, dicium orang tangan saya. Maka manakala saya bersihkan itu, saya nak rendahkan diri saya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita memang ada cara-cara tertentu supaya kita boleh jaga hati kita. Ada amalan-amalan yang ada hanya kita dengan Allah saja yang tahu. Sebab mungkin amalan-amalan ni dah rosak disebabkan oleh sum'ah, disebabkan oleh riya. Riya menampakkan amal, sum'ah mendengar-dengarkan amal. Jadi bila saya nanti menghadap Allah SWT, kata Allah, kata malaikat, amal kau ni dah nampak orang ramai Abdul Somad. Pahala tazkirah kau mungkin sudah tak ada lagi. Dah dihabiskan oleh viewer, follower dan subscriber. Mesti ada satu amalan yang saya simpan antara saya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa amalan tu? Kita tak bagi tahu. Sebab kita bagi tahu nanti orang puji sehingga hilang dia. Jadi sampai bila kita ini terus bermujahadah sampai menghadap Allah SWT. Saya dimaklumkan bagi tazkirah ni 45 minit. Biasa 1 jam. Ini 45 menit. Lama saya berfikir dari mana waktu 40 minit. Mungkin waktu perjalanan dari Lumut ke KL tadi. Lepas tu kita ada soalan jawab. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, setan berbisik, jawab aja lah Abdul Somad. Betul tak betul orang tak tahu. Tapi Imam Malik bin Anas, guru Imam Syafi'i, pendiri pengasas mazhab Maliki, ditanya 48 soalan, tak sampai setengah dia jawab. Yang lain dia jawab wallahu a'lam bissawab. Hari ini bila ada ustaz jawab wallahu a'lam, esok orang akan tanya, itu ustaz apa? Itu ustaz wallahu a'lam. Saya boleh jawab. Kenapa Ustaz Somad bila kami tonton di YouTube tu semua dia jawab? Sebab yang saya tak boleh jawab tak di-upload. Itulah maka orang tak tahu. Jadi sebenarnya banyak juga soalan-soalan yang saya tak jawab. Sebab yang maha tahu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Selama ruh bersemayam dalam jasad, jantung berdetak, nafas berhembus, dia bekerja. Tapi bila dah berhenti keluar ruh daripada jasad, maka disitulah baru kita rehat. Maka ar-rahah fil jannah. Ada ungkapan ulama, ar-rahah fil jannah. Rehat kita adalah ketika kita dah selamat keluar dalam keadaan husnul khatimah. Jadi selama itu akan terus ada. Allah bagi kita senjata. Senjatanya sebab dia mengalir dalam aliran darah, fadayyiquha. Dalam aliran darah ini maka sempitkan alirannya. Itulah banyak orang berpuasa sunat. Berpuasa sunat itu mempersempit aliran darah, maksudnya jalan syaitan. Orang yang sedang puasa dia sentiasa ingat Allah SWT. Dimanapun dia selalu ingat Allah. Maka beza mata orang yang puasa dengan mata orang tak puasa. Bila dia sedang puasa dia akan tunduk sikit. Sebab kata dia ni puasa ni, bila nak pandang nantilah lepas buka puasa. Bila dia diajak bercakap, dia takut riba, dia takut cakap aib orang lain, maka dia kata ni sedang puasa. Bila ada orang telefon dia, janganlah cerita aib ni sedang puasa ni. Bila nak bahaskan nantilah lepas buka puasa kita teruskan. Tapi sebenarnya ini adalah bukan menumpuk amal. Ini adalah membiasakan diri. Maka bila kita tengok ujian hidup manusia ni sama macam ujian hidup pada nabi-nabi. Jadi kita sesuaikan saja apa yang Allah bagi pada kita ni macam yang Allah bagi pada nabi-nabi. Bila ada orang ada kuasa, sampai semua makhluk-makhluk dalam kuasa dia. Burung-burung hud-hud pun berkuasa dia. Sampai dia dengar semut-semut bercakap. Suatu ketika dia dengan bala tenteranya, dia katakan, tentera stop dulu, jangan berjalan. Sebab apa Nabi? Fatabassama dhahika. Dia tersenyum.
Kata tenteranya, kenapa engkau tersenyum? Sebab aku dengar panglima tentera semut sedang mengatakan kepada seluruh tentera semut, udkhulu masakinakum, kamu semua lari masuk lubang-lubang tanah, sebab pasukan Sulaiman akan lalu. Maka Nabi Sulaiman mendengar, dia tersenyum. Allah tak bagi itu pada kita. Sebab bila Allah bagi pada kita, mungkin setiap hari kita senyum, orang heran. Sebab kita dengar semua makhluk-makhluk. Jadi memang dah makam level tertentu Allah bagi. Lalu kemudian manakala datang burung hudhud, dia siapkan semua pasukan, tapi ada satu burung yang tak ada. Mana ni burung hudhud? Kata Nabi Sulaiman. Kata malaikat, nanti dia datang. Manakala Nabi Sulaiman mengatakan, la azbahannahu, bila dia tak datang juga, dia tak bagikan hujah alasan, aku akan sembelih dia. Lalu Nabi Sulaiman bertanya, kenapa engkau lama datang, lambat? Kata burung hudhud, aku terbang jauh. Di tempat itu aku melihat ada seorang perempuan yang berkuasa. Dia Ratu Sabah, namanya Bilqis. Maka kata Nabi Sulaiman, kirim bawakan surat ni kepada dia. Itulah surat yang pertama ditulis nama Bismillah. Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim. Surat itu dibaca oleh Ratu Sabah. Ratu Bilqis pun akan datang. Lalu kemudian Nabi Sulaiman mengatakan, ini Bilqis sedang di jalan dari Yaman menuju Palestin. Saya ingin manakala Bilqis sampai ke istana saya, dia terpukau, dia terkejut. Yang dia tengok adalah kerusi tempat dia duduk dah sampai semula. Maka saat itu Nabi Sulaiman meminta kepada semua bawahan dia, siapa yang sanggup membawakan ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin, siapa di antara kamu yang boleh membawa kerusi Bilqis sebelum dia sampai, dah sampai duluan. Sehingga manakala nanti Bilqis sampai, dia terkejut, mana boleh kerusi aku dah sampai duluan sebelum saya sampai. Nabi Sulaiman ingin memberikan kesan yang luar biasa. Maka kemudian waqala ifritum minal jin, berkatalah jin ifrit, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, sebelum kau tegak Sulaiman, maka kerusi Bilqis dah sampai. Sebelum kau tegak, dah sampai dulu. Lalu kemudian Nabi Sulaiman bertanya lagi, siapa yang boleh lebih cepat daripada ini? Waqala alladhi indahu ilmun minal kitab, berkata seorang lelaki, dia bukan jin, dia manusia, namanya Asif bin Balkhiyah. Kata Asif, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, saya boleh mendatangkan kerusi Bilqis sebelum mata engkau berkedip. Maka Asif bin Balkhiyah menang, jin ifrit kalah. Jadi bila hari ini ada orang masih berkawan dengan jin, minta tolong pada jin, sebenarnya jin dah lama kalah. 3000 tahun lalu dia dah kalah cepat dengan manusia. Tapi manusia masih lagi meminta berkawan, minta tolong dan lain sebagainya. Maka kata Nabi Sulaiman, engkaulah yang menang sebab engkau lebih cepat. Hari ini mana yang lebih cepat, itulah yang menang. Maka saya alhamdulillah diberi waktu yang lebih cepat, tapi belum lagi secepat jin ifrit dan Asif bin Balkhiyah. Tapi dah sampai mana-mana tempat berkat pertolongan Tan Sri, dakwah ini menjadi cepat. Mana tempat yang tak terjangkau, bila ada 2-3 tempat, maka hari ini boleh 3 tempat dengan kecepatan waktu. Sebenarnya Allah Ta'ala bercerita ni bagaimana di akhir zaman nanti ada manusia yang lebih cepat. Dan yang lebih cepat daripada itu adalah perjalanan Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, sampai kepada Sidratul Muntaha. Mungkin nanti sebelum hari kiamat manusia akan mencapai kecepatan ini lebih. Saya masih ingat lagi mula sampai di Kahira tahun 1998, ambil gambar, lepas tu cetak gambar, print, lepas tu masukkan surat, kirim ke kampung, seminggu baru sampai. Lepas tu kirim balik, 2 minggu baru sampai. Sempat lupa cerita dulu, baru datang balasan. Sekarang adik-adik saya yang ada di Kahira, selepas 25 tahun, 1/4 abad, dia kirim gambar, dia kirim. Tapi baru setakat gambar saja. Nak berkirim kerusi tetap juga sebulan baru sampai. Maknanya manusia berputar, zaman berganti. Apa yang ada Allah ceritakan dalam Quran itu menjadi tantangan bagi manusia akhir zaman. Jadi bila manusia berpikir cepat, maka sesungguhnya syaitan juga berpikir maju cepat untuk menggoda manusia. Dia ingin siapa yang paling banyak pengikut, siapa yang paling banyak. Jadi orang yang beruntung, yang menang adalah, kata Allah Ta'ala,
walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesiapa yang melawan ini, maka kami akan bagikan pertolongan kepada dia, ditolong Allah Ta'ala. Makanya lil insani lammatan, manusia ini ada dua bisikan. Bisikan yang datang daripada malaikat disebut dengan ilham. Bisikan yang datang daripada syaitan disebut dengan waswasah. Maka kita selalu minta kepada Allah supaya jangan sampai terkena waswasah. Pagi hari, awal subuh, petang hari, awal maghrib, awal malam, maghrib, awal siang, subuh. Maka lepas subuh kita baca biasa Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Suatu ketika Nabi Muhammad SAW seakan-akan dia sudah melakukan sesuatu, tapi rupanya perbuatan itu belum dia lakukan. Seakan-akan seolah-olah dia sedang melakukan sesuatu, padahal sesuatu itu tidak dia lakukan. Jadi malaikat Jibril datang bagi tahu, ini ada seorang Yahudi yang sedang menyihir. Dia lakukan sihir ini melalui rambut. Rupanya rambut Nabi yang gugur, dia ambil, dia ikat pada 11 simpul tali, lalu kemudian dibuang dalam perigi. Malaikat Jibril bagi tahu, maka turunlah 11 ayat untuk membuka 11 simpul tali tersebut. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. 11 simpul tali terbuka sebab turun 11 ayat. Itulah maka kita baca awal hari lepas subuh, awal malam lepas maghrib, supaya bila ada syaitan jin mengganggu kita, dan semua bomoh-bomoh, dukun-dukun, dia berkawan dengan setan sebab meminta kepada setan. Setan ini mungkin dulu pernah berkawan dengan datuk nenek kita. Selepas mereka meninggal, dia datang ke ayah kita. Ayah kita meninggal, dia datang ke kita. Sebab umur kita pendek, umur dia panjang. Dia masih hidup lagi, dia ingin terus berkawan dan selalu berhubungan baik dengan orang-orang yang selepas. Jadi suatu ketika saya ada tamu datang ke rumah. Kata dia, Ustaz Abdul Somad, saya lepas sembahyang mimpi dia nak bagi saya emas. Saya tanya, emas betulkah atau emas di mana? Memang betul-betul emas. Dia letakkan dekat dia. Saya ambil gambar. Ini gambarnya Ustaz. Ini gambar emas. Oh. Lepas itu dia bagi kunci. Kuncinya dari emas juga. Iya, ini gambarnya Ustaz. Lepas itu dia bagi keris. Emas juga. Iya, ini gambar. Saya tanya, awak ambil? Saya tak ambil. Sebab saya takut, saya biarkan saja 2-3 hari dia hilang sendiri. Apa yang terjadi ni Ustaz? Saya tanya. Ayah awak bomo? Tidak. Datuk-datuk dulu memang ada. Mungkin dia ada kawan, selepas tu meninggal dia datang sekarang ke awak. Nasib baik dia tak datang ke saya. Kalau datang ke saya simpan emas tu. Lalu lama saya, dia buat anak dia 2 orang, seorang umur 5-6 tahun, satu lagi masih kecil umur 2 tahun. Lama saya tanya suami dia, isteri, kenapa tak ambil? Kami takut akidah kami rosak Ustaz. Nanti kami minta dengan dia, lama-lama kami lupa minta pada Allah. Yang kedua, kami tak ingin anak kami ini bagi makan haram. Lama saya berfikir, di hari orang susah nak mencari harta, tapi masih ada rupanya umat Nabi Muhammad SAW nak selamatkan anak isteri dia daripada makan-makan haram. Padahal kesempatan ada. Setengah orang berpuasa tak makan-makan, pergi ke gunung, pergi ke kubur, pergi ke laut, nak mencari jin. Ini jin tu datang, dia tak mau berkawan. Jadi sebenarnya itu juga ke dalam hati saya sebenarnya. Engkau Abdul Somad yang bagi tazkirah, mesti kita jaga diri kita dari jin. Kalau engkau yang dapat macam ni, belum tentu iman engkau sekuat dia. Jadi sebenarnya banyak cara Allah Ta'ala ingin mengajarkan kepada saya yang menyampaikan, yang mungkin selama ni belajar pada universiti, baca buku, baca kitab, tapi sebenarnya ada yang halus yang ingin diajarkan Allah melalui banyak jamaah. Kata pepatah, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain orang, lain ujian yang dibagikan Allah. Setiap tempat saya jumpa manusia, macam-macam jumpa, macam-macam fikiran, macam-macam cerita, yang semuanya itu adalah bagian dari ujian yang diberikan Allah SWT. Ada yang diuji dengan kekuasaan, ada yang diuji dengan ilmu, ada yang diuji dengan populariti, ada yang diuji dengan harta.
Tapi setelah saya berkeliling, saya berjumpa, saya mengalami, tak ada manusia yang lepas daripada ujian. Wa balawnahum bil hasanat, kami uji mereka pertama dengan hasanat, dengan yang baik-baik. Yang kedua baru wasayyiat, dengan yang tak baik. Ada setengah manusia berfikir kalau sakit dia sedang diuji, kalau sihat dia tak diuji, kalau dia ada kuasa dapat rahmat, tak ada kuasa dia sedang tidak diuji. Tapi bila kita tengok ayat Quran, wa balawnahum bil hasanat wasayyiat, yang baik-baik pun sebenarnya ujian juga. Banyak orang yang ketika diuji dengan yang tak baik, dia sukses, dia lulus. Tapi bila diuji dengan yang baik, di situ dah dia lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dulu bila saya balik, awal-awal kali balik, orang belum kenal lagi. Bila saya pergi ke surau ke masjid, saya datang awal, kata pengacara, program tazkirah belum kita mulakan sebab Ustaz Samad belum datang lagi. Pada saya dah duduk di situ lama. Sekarang belum datang, orang dah tunggu ramai, kita pun datang. Bila dah ramai berjumpa, nak masuk pun susah, nak keluar pun payah. Jadi orang menganggap bila orang tak kenal kita, ini adalah ujian. Bila orang dah kenal, ini adalah nikmat. Tapi sebenarnya bila kita pandang, semuanya sama-sama ujian. Ada kalanya ujian dikenal orang ramai itu lebih berat daripada tak dikenal orang. Saya sampaikan kepada anak kemanakan saya, kamu baca Quran, belajar dengan baik, tolong agama Allah dengan apapun. Bila Allah bagi kamu harta, tolong agama Allah. Bila bagi kuasa, tolong agama Allah. Bila bagi ilmu, tolong agama Allah. Tapi kamu jangan berfikir nak jadi viral. Sebab bila tengok saya makan susah, berjalan pun susah. Kita tutup mata, tutup mulut, pakai mask, tutup top kepala semua, pergi ke mall pun orang kerja sampai di kereta saya tanya, dari mana awak tahu? Saya tengok cincin ustaz. Jadi maknanya semua dalam hidup ini adalah ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Walanabluwannakum, kami akan uji kamu, kata Allah. Pertama, bisyai'im minal khauf, ada rasa takut, takut susah, takut sakit, takut mati, takut cemas. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju', lapar. Wa naqsim minal amwal, kurang harta. Was samarat wal anfus, mati. Wal anfus was samarat, masa paceklik, tak turun hujan berkepanjangan, tanaman mati. Wabasyiris sabirin, berikan kabar pada orang-orang yang sabar. Siapa itu? Alladzina idza asabathum musibah, ketika musibah itu datang, dia mampu berkata inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Semua datang daripada Allah dan akan balik kepada Allah. Dia tak ada rasa memiliki, sebab semua dia dipinjamkan Allah Subhanahu wa taala. Itulah maka ayat ni selalu kita bawa bila tahlil, ayat ni tak pernah tinggal. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi milik Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya Allah bagi makan pakai. Semua hidup ni yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang dipakai untuk agama Allah, itulah bekal untuk hari esok. Pesan Nabi SAW, ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan busuk, wa malabis tafa'ablaita, yang kau pakai lapuk, wa matasaddaq tafa'amdaita, yang kau pakai untuk menolong agama Allah, itulah yang akan kekal abadi hingga ke hari esok. Maka ketika kita selamat daripada ujian dunia ni, maka ketika itulah kita akan berhasil menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila kita baca ulama-ulama itu, Imam Syafi'i misalkan, Imam Syafi'i lahir sebagai seorang yatim. Ayah dia meninggal, lahir di Gaza, Palestin. Mak dia bawa dia pindah ke Makkah. Sampai di Makkah, anak yatim ni belajar kepada Imam Sufyan ibnu Uyainah. Selepas hafaz Quran umur 7 tahun, dia baca hadis-hadis kitab Imam Malik bin Anas. Dia hafaz, nama kitabnya kitab Muwatta. Isinya lebih kurang 700 hadis lebih. Selepas itu dia mencari Imam Malik. Dari Makkah dia pergi ke Madinah, dia belajar kepada Imam Malik. Selepas itu kata Imam Malik bagi beberapa keping wang emas. Kata Imam Malik, Syafi'i, kau carilah guru yang lebih hebat daripada aku. Jadi ulama-ulama zaman dulu itu kenapa murid-murid dia lebih hebat? Sebab dia bagi support. Aku rasa
ilmu aku dah cukup. Engkau carilah ulama yang lebih berilmu daripada aku. Maka saya ingin mengamalkan itu. Murid-murid saya katakan, kau dah khatam, carilah. Banyak juga setengah orang, engkau jangan belajar kepada orang lain, karena akulah yang paling berilmu, tak ada lebih daripada aku. Ketika itu maka sesungguhnya kita sedang diuji dengan sombong. La yadkhulul jannah, kata Nabi, tak masuk surga man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, angkuh, walaupun hanya sebesar biji sawi. Biji sawi tak ada lebih kecil daripada itu. Zaman dulu selalu dijadikan sebagai suatu permisalan. Maka ada orang yang ketika dia mati, dia sangka amalnya banyak, dimasukkan Allah ke dalam surga. Kata dia, aku ni masuk surga sebab amal aku. Malaikat mendengar. Lalu malaikat mengadu kepada Allah Ta'ala. Kata Allah, suruh dia timbang satu biji matanya, dan timbang pula amal seumur hidup dia. Selepas ditimbang, ternyata nikmat satu biji mata jauh lebih berat daripada amal dia yang pagi, petang, siang dan malam. Itu menunjukkan bahawa kita tak masuk surga kerana amal kita. Maka kata Nabi SAW, la yadkhulul jannata, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amalmu. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun masuk surga bukan kerana amalmu? Kata Nabi, wala ana, aku pun tak masuk surga kerana amalku, kata Nabi. Lalu kita masuk ni sebab apa? Kata Nabi, illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih. Kita masuk surga kerana rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana kasih sayang Allah. Itulah maka manakala kita berjumpa, bersua, yang kita mintakan rahmat Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Bila ada orang mati, yang kita mintakan rahmat Allah. Allahumma fir lahu warhamhu. Maka kita selalu sebut Allah yarham, rahimahullah, almarhum. Makna tiga-tiga ni sama. Allah yarham, Allah bagi dia rahmat. Rahimahullah, Allah dah bagi dia rahmat. Almarhum, dia dirahmati Allah. Bila kita duduk antara dua sujud, 8 yang kita minta. Kita minta pada Allah 8. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afwani. Tapi yang kita minta kedua, selepas dosa kita diampunkan Allah, Rabbi firli warhamni, rahmati, sayangi, kasihi aku. Maka selalu orang ulang 3 kali, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna. Engkau yang kasih dan sayang, engkau yang kasih dan sayang, engkau yang kasih dan sayang, sayangilah aku. Sebab kita dapat rahmat Allah, itulah maka kita boleh melawan syaitan. Dengan rahmat Allah, itulah yang membuat hati kita lembut. Dengan rahmat Allah, itu pula yang membuat kita bersaudara. Dengan rahmat Allah, kita memandang makhluk tak ada beza antara kaya miskin, susah, antara rakyat jelata dengan orang yang ada kuasa. Sebab semuanya adalah kerana rahmat Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita buka Quran, maka ayat yang pertama adalah Bismillahirrahmanirrahim. Tapi bila kita tengok terjemah bahasa Melayu, dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kasih dan sayang sama, tak ada beza. Rahman kasih, Rahim sayang. Tapi kata ahli tafsir, Rahman semua dapat. Jadi bila kita tengok ada orang tak beriman, tapi dia lebih kaya, dia lebih sehat, dia lebih. Itu kena Rahman. Sebab Allah bagi macam orang bagi beras pagi pada ayam. Ambil beras, dia taburkan, semua ayam dapat. Ayam baik dapat, ayam tak baik pun dapat. Tapi Rahim hanya dapat pada orang beriman saja. Maka bila ada orang terheran, kenapa orang yang minum khamar boleh sehat? Kenapa orang yang mabuk rezekinya melimpah ruah? Kenapa orang yang tak buat baik dia dapat kebaikan? Karena Bismillahirrahman, karena rahmat Allah semuanya dapat. Tapi kalau Rahim, yang dapat hanya orang-orang yang bertobat, yang beramal soleh. Ada satu surat, kata Imam Syafi'i, seandainya Allah turunkan satu surah ini saja, surah yang lain tak turun, 114 surah, ditahan Allah 113, cukup satu surah ni pun turun, cukup, kata Imam Syafi'i. Itulah dia surah yang paling singkat, selalu dibaca dalam akhir majlis, selalu dibaca selepas khutbah. Wal asri, demi masa. Sebab kita berada dalam masa. Selepas kita lahir, masa kanak-kanak, budak-budak, remaja, belia, dewasa, tua, semua ini adalah masa. Allah bagi kita masa. Allah bersumpah dalam Quran demi 6 masa. Masa terbit fajar wal fajri. Masuk waktu subuh wa subhi idza tanafas. Masuk waktu duha wa duha wal laili idza saja. Masuk waktu siang wan nahari idza tajalla.
Masuk waktu petang, wal asri innal insana lafi khusri. Masuk waktu malam, 2 kali Allah sebut dalam Quran. Wal laili idza yaghsha, wal laili idza saja. Sebab kita berada dalam waktu petang, pagi, siang, malam. Saya biasa keluar 4 hari. Hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad, hari Isnin. Kalau keluar hari Khamis, balik hari Ahad. Berbagi semua waktu ni kita bagi. Ada waktu untuk keluarga, ada waktu untuk dakwah dan lain sebagainya. Lalu lepas itu kata Allah, semua rugi. Wal asri innal insana lafi khusri. Semuanya rugi. Sebab waktu ni hilang, percuma, hilang. Hilang macam awan yang dihembus angin, debu dihembus angin, habis, tak ada bermakna. Tapi masih ada lagi 4 orang yang waktu dia bermakna. Illal ladzina amanu, beriman, wa amilus solihati, beramal soleh, wa tawasaw bil haqqi, dia bagi wasiat nasihat kepada kebenaran, wa tawasaw bis sabri, dia bagi wasiat nasihat pada kesabaran. Hanya 4 orang ini sajalah yang beruntung. Dan Alhamdulillah selama beberapa hari kita berjumpa, yang kita pakai pun 4 ini. Amanu wa amilus solihati, wa tawasaw bil haqqi sekarang, wa tawasaw bis sabri. Senantiasa sabar ketika kita diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu sampai bila? Sampai akhirnya kita menutup mata. Keberanian, ketakutan, masa yang diberikan Allah, kalau sudah dikasih Allah, tak boleh siapa pun yang merubah. Seperti kertas, ada pena, kata Nabi, rufi'atil aqlam, pena dah terangkat, wajaffatis suhub, kertas dah kering. Tulisan di Lauhul Mahfuz dah kering. Kalau tak mati, kata Allah, tak mati. Saya pergi di sembahyang, kata imam masjid, Ustaz Somad, saya baru balik dari Melaka. Orang Riau, pergi ke Melaka, berubat. Lepas tu saya balik dari Melaka, kata doktor di Melaka, saya ni Ustaz hidup hanya tinggal 2 bulan lagi. Dah berapa lama Tuan Imam? Udah 2 tahun. Mungkin doktor tu dah mati duluan. Artinya apa? Kalau tidak, kata Allah, tidak. Innama amruhu idza arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Saya selalu dinasihatkan oleh jamaah, Ustaz jangan terlampau sibuk. Saya tengok Ustaz kurus, Ustaz banyak musuh. Bila di pesawat jangan minum air, takut kena racun, nanti itu ini segala macam. Banyak yang mengkhawatirkan. Ikhtiar ada pada kita. Kita tetap berusaha, kita makan ubat, kita berdoa, bertawakal, minta, berselawat, berzikir. Tapi keputusan akhirnya lil insani ma tamanna. Manusia hanya berangan-angan. Walillahil akhirat wal ula. Keputusan akhir tetap pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keyakinan itulah yang membuat kita kuat. Kalau hati kita kuat, maka yang lain tak boleh melemahkan kita. Semua orang melemahkan kita, tapi bila kita hubungan kuat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, amanu wa amilus solihati, keyakinan dalam hati, maka itulah yang membuat kita kuat di hadapan Allah. Maka selalu kita katakan, la haula wa la quwata illa billah. Tiada daya, tiada upaya, tiada kekuatan, melainkan bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar Siddiq dalam gua manakala dia hijrah itu ketakutan. Bila orang kafir musyrik ni tengok kita, dia tangkap kita, dia bunuh kita, kita mati ya Muhammad. Kata Nabi SAW, la tahzan. La tahzan ni dipakai oleh seorang ulama dari Saudi Arabia manakala dia masuk penjara, namanya Dr. Aid Al-Qarni. Dia tulis buku tu untuk menghibur diri kita, menghibur diri dia dan menghibur orang yang susah. Maka dia tulis buku tu, la tahzan. Diterjemah orang putih, don't be sad. Jangan sedih, jangan takut, jangan cemas, sebab Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kekuatan. Buku tu bestseller, dibaca orang, bila dia baca membagikan kekuatan. Orang yang sebelumnya ketakutan, kena penyakit insomnia, tak boleh tidur, manakala baca buku tu, baca 2-3 baris tertidur. Entah kena kuat, entah memang tak kuat membaca, wallahu alam bisawab. Jadi Allah SWT selalu bagikan kekuatan-kekuatan melalui keyakinan bahawa Allah SWT. Jadi bila ada orang mengatakan, ada orang tak percaya Tuhan tapi dia kuat juga. Sebenarnya orang yang kata tak percaya Tuhan itu pun dia percaya. Hitler kata orang dia atheist, tak percaya pada Tuhan. Tapi sebenarnya dia percaya kepada sesuatu yang dia anggap sebagai Tuhan. Maka dia punya tongkat, kepala burung. Dia punya kereta, ujung kereta tu burung. Bila dia pergi ke mana-mana, ada gambar burung nasar di belakang. Rupanya dia ada keyakinan burung inilah yang memberikan dia kekuatan. Burung ni, kita tidak. Orang Islam tidak berkeyakinan kepada haiwan, tak berkeyakinan kepada benda, tak berkeyakinan kepada makhluk.
keyakinan dia adalah kepada Allah, maka dia angkat tangan, dia katakan Allahu Akbar. Selepas itu dia katakan, yang besar hanya Engkau ya Allah, Allahu Akbar kabira, yang dipuji hanya Engkau ya Allah, walhamdulillahi katsira, yang suci hanya Engkau ya Allah, wa subhanallahi bukratan wa asila. Selepas itu dia menghadap kepada Allah, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku tidak menyembah kepada selain Engkau. Selepas itu dia serahkan keempat-empatnya pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kalau saya sedang lemah, untuk menguatkan diri saya tak jauh pergi umrah, maka saya sembahyang sunat, saya serahkan pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kadang kita sebab dah tiap hari sembahyang, kita hafaz, kita tak sempat mengingatnya, tiba-tiba dah selesai jadi satu rakaat. Maka bila kita renungkan, kita rasakan, kita nikmati sembahyang ini, mendatangkan segala kekuatan kepada kita bersama. Kenapa Ustaz Somad ni tazkirah ni cepat betul? Mungkin sebab turun dari helikopter tadi. Cepat dia terbang, cepat juga tazkirah. Saya kembalikan kepada Datuk. Ada soalan-soalan kita akan bahaskan insya-Allah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah, terima kasih. Kita buka untuk 2-3 soalan.